Operasi mengesan baki 61 tahanan Rohingya yang masih lulus dari depo tahanan sementara imigresen Relau, Bandar Baharu Kedah termasuk dua dalang yang mencetuskan rusuhan di Pergiat. Ketua Polis Kedah Komisioner Wan Hassan Wan Ahmad berkata, polis percaya kesemua tahanan terbabit mempunyai arah tuju memandangkan sebahagian besarnya pernah bekerja dan mahir mengenai keadaan di negara ini. Katanya 50 daripada mereka telah berada di negara ini antara 2 hingga 3 tahun, membolehkan mereka tahu untuk mengelak diri daripada dikesan polis. 50 orang ini mungkin agak inilah yang mungkin dia punya yang dibantu membantu pihak apa nama ni yang saya nyatakan 4 elemen ataupun 4 orang yang menjadi mastermind tadi saya rasa. Sebab tu dia nak mereka lari bersama-sama dengan perempuan dan kanak-kanak dan sebagainya supaya menampakkan bahawa mereka senang untuk loloslah di kempung ataupun dikelilingi oleh apa nama ni sebagai perisai mereka lah. Itu kita nampak. Bagaimanapun kita akan berusaha sebaik mungkinlah kita tak akan stand down. Cuma mungkin PJA mungkin kita kecilkan untuk sementara cuti raya ni, tetapi lepas raya ni kita akan rancang ni balik. Polis percaya kesemua tahanan terbabit kini berada di seberang Perai Selatan dan kawasan sekitar. Katanya hampir 90% kawasan Bandar Baharu termasuk kawasan hutan telah digeladah. Siasatan juga masih dilakukan terhadap 2 daripada 4 dalang yang ditahan dan akan dirujuk kepada Timbalan Pendakwa Raya untuk pertuduhan jika ada keperluan.